يسر لي أمري وحل العقدة من لساني يفقه قولي اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا فهم النبيين وإلهام الملائكة المقربين وأن تطلق به أن ألسنتنا وأن تفرج به عن قلوبنا وأن تشرح به عن صدورنا وأن تستعمل به أن أبداننا برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. وبعد الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. Siratul lazeena an'amsa alaihim ghairul maghdubi alaihim walad Amin Ya Rabbal Alamin Bismillah Hari ini kita sambung lagi pengajian kita dalam kitab Jundullah Masih lagi membicarakan jihad politik di dalam negara kafir yang mana kalau yang berkitab itu muka surat 107 perkara yang keempat dalam melakukan kerja Islam ada pandangan yang mengatakan bahawa orang-orang Islam patut mengadakan satu kumpulan politik yang mempunyai pandangan yang luas pandangan luas ni maknanya tidak terkongkong dengan satu aliran dan satu pendapat atau dalam perkataan yang lain mempunyai sikap keterbukaan yang luas dia terbuka satu satu lagi terbuka luas kan ya, makna terbuka itu boleh menerima tapi masih lagi menapis ada satu lagi sikapnya terbuka luas maknanya dia terima tanpa menapis baik Kumpulan ini akan mengambil pendapat-pendapat yang jelas dalam setiap perkara yang dikemukakan. Biarpun persoalan itu dipertikaikan di kalangan ahli istihad. Walaupun para mustahid itu mempertikaikannya. Ya, macam kita lihat uh, pada hari ini ada orang membicarakan... Uh, Al-ghayatu la tubarrul wasilah. Matlamat tidak menghalalkan cara dan sekarang ada pula yang membicarakan uh, dia kata al-ghayatu qad tubarrul wasilah. Qad tubarriru al-wasilah. Uh, matlamat itu kadang-kadang menghalalkan cara. Ha ah, dia kata. Karena matlamat kadang-kadang boleh menghalalkan cara. Di kadang-kadanglah dia tidak selalu. Jadi ha, persoalan itu dia sudah tentulah dipertikaikan di kalangan ahli ijtihad ya pendapat yang dipilih dan dipegang itu dikenakan ke atas setiap ahli kumpulan jadi maknanya dalam satu kumpulan politik itu maka dia bersifat dan bersikap keterbukaan yang luas atau dalam bahasa bombastiknya dan sensitifnya ialah yang mempunyai sikap liberal lalu dia suruh kumpulan dia kena ikut pandangan dan pendapat itu seseorang muslim tidak akan diterima menjadi ahli kumpulan ini kecuali orang berkenaan dapat menerima dan beriltizam ada komitmen lah atau mengikut dengan pendapat yang telah dijadikan pegangan itu maka ia tidak diiktiraf sebagai ahli Mendapat atau pandangan seperti ini melukai perbincangan dalam kerana ia adalah merbahaya. Jadi Syekh Said Hawa ni dia bukan satu orang ulama yang menerima sikap liberal dalam sesebuah jemaah Islam. Jadi maknanya di sinilah melarang sama sekali sikap liberalisme ini, kerana sikap ini boleh menjadi merbahaya. Sebab ni yang dibimbang nanti ia akan membawa kepada mempertikaikan hukum-hukum Allah Atau menangguhkan perkara-perkara yang sudah disepakati oleh ulama Tentang kewajipannya macam hukum hudud dan kisos Dan juga bukan sekadar hukum hudud dan kisos Malahan banyak lagi hukum-hukum yang lain yang sudah diijmakkan oleh para alim ulama mengenai ketetapan hukumnya sama ada yang wajib ataupun tidak sama ada halal atau haramnya ini bukan masalah khilafiah bukan masalah ada perbezaan pendapat tetapi perkara yang sudah diijmakkan kemerbahayaan ini lebih ketara apabila orang lain yang kita nak dakwah yang sudah ada kepahaman Islam untuk paling kurang pun tidak menyertai atau kita kata intima ataupun kita kata nak join dengan kita pun paling kurang dia nak sokong kita pun terdapat penderiannya itu sikap berbelah bagi untuk memberikan sokongan sebab dia faham ha, dia puak-puak ni dah menjadikan Politik itu sebagai matlamat Oh dah bukan jadi alat sekarang ni dah Dulu politik alat agama matlamat sekarang dah terbalik Sikap itu menyebabkan Seseorang yang nak memberi Sokongan itu sudah berbelah bagi Jadi inilah Nuktah Atau poin yang sangat penting Yang diperbincangkan oleh Gerakan Islam khususnya Di Malaysia Yang mana semua pihak mempunyai matlamat yang murni dan baik nak menegakkan agama atau melaksanakan Islam tetapi bila caranya dan pendiriannya itu salah maka Dimembangi, ni bukan soal kita depan dengan manusia manusia tu yang kedua kita depan dengan Allah Subhanahu wa taala itu yang paling penting itu yang sangat penting satulah Allahu Allah itu matlamat kita Allah itu adalah matlamat kita Ini seruan yang selalu dibawa Jama'atu ikhwanil muslimin ya? Allah itu mesti menjadi matlamat kita Terlebih dahulu Memang benar orang-orang Islam patut mempunyai kumpulan politik dan memang perlu fikiran atau pendapat mereka mesti jelas. Tetapi dengan melakukan sogokan serta memestikannya pula ke atas orang lain hingga ke tingkat tidak menerima seseorang kecuali yang menerima dan beriltizam dengan pendapat yang telah disogokkan itu maka ini adalah satu berbahaya bagi menjelaskan persoalan ini maka kita kemukakan dalam bentuk seperti berikut di sini dalam kitab saya ini dia tulis dia huruf A lah menggantikan nombor satu sebab tak nak bagi keliru A ada setengah-setengah hukum Islam yang jelas dan ada setengah-setengahnya yang tidak jelas dia guna bahasa mudah lah jelas tak jelas ni kata'i dengan zonni lah kata'i jelas zonni tak jelas jadi kita gunakan bahasa Melayu yang mudah ialah jelas dan tidak jelas itu mudah bila jelas dia disepakati oleh ulama' kalau tak jelas maka tidaklah disepakati oleh ulama' mudah kan baik ijtihad itu boleh tidak boleh dilakukan kecuali oleh seseorang yang mempunyai syarat-syarat tertentu jadi hukum yang tidak jelas itu diperlukan ijtihad oleh para mujtahid ya tapi nak jadi mujtahid atau ahli ijtihad mesti cukup syarat. Bukan sebab kerana serban jubah janggut bukan. Sebab ilmu dia. Um, ilmu dia sudah cukup. Tapi janganlah pula ilmu dah cukup pakai seluar pendek bagi kita nak ambil ijtihad dia. Itu bukan ahli ijtihad tu ahli jahat. Al jahat bukan ahli jahat al jahat. <tosong> Itu dah lain ceritanya kan. <tosong> Ada kalanya terdapat ramai orang yang mempunyai syarat-syarat itu. Dan dengan demikian terdapat ramai ahli istihad iaitu mustahidun. Kadang-kadang ramai orang yang cukup syarat ni. Bila ramai, maka ramailah mustahidnya. Rasa-rasa kalau ramai mustahid, itu yang kita pun jadi Al-Keliru wal well, confused Nak ikut yang mana ni Ustaz? Kami pun tak tahu Dan nak menghistihat ikutlah mana-mana pun hmm, Nampak tak? Tapi bila duduk dalam jemaah tu ha, Kita mesti mengikut kepimpinan Walaupun kita tak setuju dan mempertikaikan daripada sudut akademik Jelas kan ni? <laughs> Sebab ada kalanya pemimpin itu akan meluahkan pendapat walaupun orang bawah dia tak setuju walaupun walaupun dia sudah pun uh, berbincang kata sepakat dalam musyarat lepas keluar musyarat lain pula cerita dia kerana dia melihat wakil. atau realiti pada masa itu yang sudah berubah menyebabkan dia terpaksa membuat keputusan secara spontan ha, pernah berlaku di dalam sirah setelah wafatnya baginda sallallahu alaihi wasallam iaitu bila khalifah Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu memegang tampuk khilafah menjadi khalifah pertama ba'da ar-rasul sallallahu sallallahu alaihi wasallam. Ha. kita ni ingat sebab asalkan tarawih je kita akan sebut al-khalifatul awal. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. kan kita ingat. betul tu orang Syiah tak atas mayang tarawih kita. Kita sebut Abu Bakar tu kan mengamuk dia kan. Dia memang tak semayang pun. <tuh> kan kita sebut nama Abu Bakar. Jadi Abu Bakar Sayyidina Abu Bakar ni radhiyallahu anhu tuan-tuan, semasa so, memerangi golongan yang tidak membayar zakat. Bayar zakat ni kena serang ke? Kena perang ke? Ha. Tak bayar zakat. Jadi saya nak saya nak Omar dia tak puas hati. Mana? Yang menyokong nabi baru satu hal, yang tak bayar zakat ni kena serang lagi. Kenapa pula? Saya nak Omar tak puas hati. Tapi yang merintah pada masa itu adalah Sayyidina Abu Bakar As-Siddiq. Dia pun bertanya, "Wahai Abu Bakar, Bukan keputusan kau ini bertentangan dengan Quran dan Sunnah. Sebabnya Nabi berkata, Umir an uqatilan nasa hatta yashhadu Alla ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah. Ha, nampak tak? Sehinggalah jangan apa ni aku diperintahkan memerangi manusia sehinggalah mereka apa dia mengucap dua kalimah syahadah. Nampak? Jadi kata Sayyid Abu Bakar, cuba kau baca hadis tu bagi habis. Iaitu yang keduanya, wa yuqimus Kemudian wa zakah. Nampak? Dan mereka juga bukan sekadar bersolat, malahan membayar zakat. Sekarang mereka tak bayar. Maka aku akan merangi mereka. Ha, Nampak? Fa iza kalau mereka lakukan kan apa tu mengucap dua kalimah syahadah berpuasa kemudian bayar zakat asamu minni dima'ahum wa amwalahum maka terpeliharalah nyawa dan juga harta benda mereka harta benda tu illa hakil islam kecuali dengan hak islam hak islam ni suruh bayar zakat harta mereka pun boleh dirampas barulah berpuas hatinya Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu anhu. Hmm. Jadi itu di pendapat. Kan hadis itu menerangkan bahawasanya uqatilan nas membunuh manusia itu kena faham juga. Manusia macam mana? Itu yang murtad. Manusia yang macam mana? Yang memerangi Islam. Ada juga orang memerangi Islam tiba bertaubat. Dia, dia kafir asalnya. Tobat dia mengucap dua kalimat syahadah. Dia semayang pula. Kemudian lepas tempoh-tempoh tu lah dia bayar zakat. Eh takkan kita terus-terus memerangi bunuh dia. Tapi lepas dia masuk Islam tiba-tiba tak bayar zakat. Ha kena rampas lah harta dia. Ha itu dia. Nampak? Ha dia kena faham itu. Maka barulah perasaan Saidina Omar rasa puas hati. Tengok tuan. Ha tu. Bawa berbincang dulu. Kena sabar. Jangan terus kata ah ni salah hari ni kita mesti sama ramai jatuhkan tukar yang baru eh, jangan tengok dulu kan ini alal harah alal batil kalau alal hak tak boleh kalau alal batil lain dia batil ke hak jika kana alal hak sokong bila di atas kebenaran sokong tapi bila zakana alal batil kalau dia batil tak betul lain cerita itu. Kan? Ya. Pada kebiasaannya setiap ahli isytihad akan berusaha sungguh-sungguh mengeluarkan hukum Allah. Dia cari hukum Allah dalam Quran dan Sunnah. Kemudian ijma' dan qiyas. Kemudian dia lihat istihsan masalihul mursalah. Macam-macam lagi. Ada sampai 12 sumber. Ha, tengoklah jadi bila benda-benda yang masih lagi khilafiah ni Ni tak payah kita nak bangkitkan Ni kadang-kadang Bangkitkan soal Bangkit daripada sujud Mesti tekan dengan penumbuk Eh ni tak betul tangan Kalau orang tu memang ada terror Dia lepas-lepas bangun daripada sujud Tak tekan langsung dia terus naik Dengan lututnya, dengan ototnya yang tegang Naik terus, adakah semayang dia batal? Semayang tetap sah sebab yang dia nak ialah bangkit dari sujud kedua untuk meneruskan rakaat berikutnya. Itu yang dia kendakinya. Dia bincang benda tu, benda tu khilaf apa lah di panjang-panjang benda tu. Dia nak buat, buat tak nak buat, sudah. Nampak? Kalau orang tua-tua ni tentu dia tak larat nak bangkit sebelah dia ada meja macam ni kan. Dia pun bangun-bangun, dia pegang ni. Allah, buat Semain tak sah. Tetap sah. Masalahnya ialah dia pegang ni bangun tapi tak semayang <sihopan> <rolek> Itu masalah Lepas duduk makan kenduri Tekan juga tapi bangun nah. Bukan bangun semayang Bangun nak belah ya, tak semayang pun kan <tong twe salaries> Jadi, Belajar orang saya senang je tuan kan tapi mana-mana yang dikatakan sabit dengan sunnah buatlah tuan-tuan besar pahala dia. Tapi kalau benda itu khilaf susah kan. Masing-masing lah kan. Tapi jangan pula benda jelas sunnah. Kita memperkecilkan. Lah. Ini ha, satu orang Melayu mulut dia jaga dia kan. Alah serupa dia sunnah tak sunnah. Ha, lah. ini memang kena penampau. Kan. Yang sunnah sunnah. Ya khilaf khilaf. <tapi>, benda sunnah ni. Ma alaihi <tapi>, rasul. Benda yang Nabi dah biasa buat maka kita buatlah. Eh, nak nak ikut Nabi, ikut contoh, besar pahala. Tapi jangan dipertikai kan. Panjang lebar. <laughs> Sebab dia dia kata iktimad ya'tamidu ala apa ni yadaihi berpegang bertelekan di atas dua tangannya kan. Ada penumbuh ke gini tak kisahlah. Kan? Eh, hmm, boleh berlaku. Pada kebiasaannya juga seseorang itu tidak diberi sifat istihad kecuali dia memiliki nilai ketakwaan yang tinggi. Tapi tuan-tuan, dia istihad ni tengok orang juga. Orang yang nampak takwanya. Takwa ni junjung perintah Allah tinggal kalarangan Allah. Bukan jenis bangsa yang nampak kefasikannya. Kan, ada kekurangan takwanya ada buat syubahahnya. Dia tak buat benda haram tapi syubahah. Ha, ini masalah problem. Jadi benda-benda gini kelebihannya orang yang jiwanya bersih, hatinya bersih, dia nampak. Ha, dia tengok ini istihad ni aku tak terima lah. Dia nampak dia syekh tapi sikit-sikit ada syekhtan Susah aku nak terima lah. Ha, kan? Dia tak cerita ke orang kan. Kau tak nak pakai pendapat ni kan? Tak apalah. Anta nak pegang, anta pegang. Dia kan? Ana tak pegang pendapat ni kan. Ha, itu, itu yang paling bagus ni. Dia tak cerita keburukan sebab nanti orang tak faham. Kan? Sebab dia bukan sekadar tahu dan faham. Dia merasainya. Ha, maka dia berbeza lah. Eh taqwa tu penting. Semua orang boleh keluar pendapat. Nampak? Yang paling bahayanya. Ha, ni keluar daripada perbincangan kita lah. Sebab ni cerita mustahid untuk oh, um mustahid yang duduk dalam gerakkan Islam. Tapi kalau mustahid kerajaan, semua harus berlaku. Sebab tengah ada jawatan mufti. Cuba pencin besok. Dulu saya dah tahu dah benda, tapi saya tak mahu lawan dulu sebab kerana masalah ahudah langkau. Sebut takut tak senang. Malaikat tulis juga. Panun alif kaf wauta penakut. Kan? Ma'yalfidhu min qawlin illa la rakhibun atid. Lafazlah, ungkaplah ucapan apa sekalipun malaikat tulis. <laughs> Senang. Bagi tahu saya takutlah nak bagi tahu. Ha? habis itu. Ni macam orang malas beribadat kan. Jangan bagi alasan. Eh, kau tak nak puasa bulan Rejab ni malas. Ha, habis. Tak dosa juga itu pun malas. Kan? Tapi kau tak semayang, dosa juga itu. Mayanglah malas. Bagi fasik. Fasik ni tak boleh jadi wali. Wali nikah tak boleh, bernikah je boleh. Mujur nikah boleh. Kau nikah tak boleh, ramai orang semayang. <ket serving> ha, itu dia. Jadi, sebab itu, 팬? jangan, jangan jadi mujtahid yang tidak ada kewibawaannya. Sebab mm. itu, seorang ulama bila jadi mujtahid itu, dia kena buang segala kepentingan. Ha, dia memang buat tu lillahi ta'ala, Al-lazina yuballiguna risalatillahi wa yakshawnahu wa la yakshawna ahdan illallah wa kafabillahi hasiba. Orang yang menyampaikan risalah-risalah agama Allah. Mesis-mesis Islam, hukum Al-Quran dan As-Sunnah. Mestilah takut kepada Allah. Dan tak takut seseorang Melainkan takut kepada Allah Sebab Allah cukuplah sebagai yang menghitungkan Menghisapkan segala perbuatan Ha, kalau ada perasaan begitu Independen Oh aku rasa bebas Sebab aku sentiasa bersama Allah Tapi kalau rasa sentiasa sama manusia Habislah ha, Ini silapnya Kita kena bangun bersama Islam Islam agama yang Allah redha jangan bimbang kalau kita melakukan apa yang Allah redha yakin percayalah dengan sifat ini orang Islam merasa puas bahawa sesuatu hukum yang dikeluarkan oleh orang berkenaan yakni ahli ijtihad itu bersih daripada hawa nafsu ha, jadi bukan senang kan nak berijtihad ha, kadang-kadang ijtihad itu sebab kerana mengikut hawa nafsu sebab itu ha, sebagai contohlah Contoh yang praktikal lah Selalu orang tanya kan Ustaz Saya keliru dengan fatwa ASB ASN Macam mana ni Ustaz Selangor kata haram Negeri lain kata harus sana Harus sini ha. <laughs> Saya jawab senang je kan Macam inilah pakcik Pakcik sekarang rasa perasaan tu 50-50 ke 100% yakin betul atau 100% tak betul atau 50-50. Saya pun 50-50 ustaz. Ha, kalau 50-50 saya punya kaedah senang je. Bukan saya lah. Saya ambil Nabi punya. Da'ma yari buka ila ma'la yari buka. Tinggal apa yang meragu ke engkau, buat apa yang kau tak meragukan. Al-khuruju anil khilafi mustahabun kata al imam syafi'i dalam kaedahnya tinggalkan yang khilaf-khilaf perbezaan pendapat itu kan lebih selamat maknanya lebih uh, dapat apa dapat ni mustahab sunat lah sunat ada pahala ni ha, ada pahala ha, tak payahlah saya nak buat kan oh, kan macam pakai baju bertulis belakang tu kan semayang mansah semayang sah tak ada masalah tapi orang belakang kita baca kan hapuskan GST satu Mei tak ada masalah memang kita nak hapus kan tapi tutuplah sikit kan nanti orang baca ni ha ini <sukur> majlis korban kan 2014 tahun lepas punya kan ha ini kan itu jelah lagi kurang khusyuk solat bila kita letak whiteboard depan malam ini majlis kenduri rumah haji saad so ha lagi kita tak khusyuk sebab kita rasa aku memang elok juga ni. Orang ngantuk dia sorongkan bantal tengah lapar ni. Kan? Habis hilang. Ha. Lagi susah nak khusyuk, imam pula baca panjang. Hmm. Lagi kan, depan tu tulis dia hari ni kenuri. Panjang pula dia baca imam ni tu kan. Hari dia. Tengok-tengok imam umum kan cancel lagi tension. Kan? cancel sebenarnya silap bukan hari ni saya pun silap informasi sebenarnya besok kan hari ni eh hari ni jadi hadirin hadirat sekalian jadi ini yang dikatakan kita tak buat benda-benda gitu insya-Allah ada lah pahala dia kan ha, tu kalau kalau segi nak ada pahalalah ha jadi itulah ASN SB tu pasal semuanya kalau pada pandangan saya benda tu benda makan kan benda harta buat simpan telek elok lah elok lah benda syubahah ni sebab masing-masing keluar istiak tu tengoklah kewarakan masing-masing And kita tak tahu setengah orang keluarkan uh, fatwa kata harus kita tengok dia ada saham tu susah juga. Semua haruslah ke. Tapi yang tak ada tu pula kata tak boleh. Tapi bila orang offer pula boleh terus. <laughs> Bahaya juga. Ha, jadi itu yang susah tuan, tuan Tak dapat dia nak kobar kan. kan? Yang betul-betulnya macam no kan. Baik. Kadang-kadang ahli-ahli ijtihad itu bertikai dalam sesuatu masalah. Sesuatu persoalan tu, masalah tu dia bertikai. Biasanya mereka tidak akan bertikai jika dalil sesuatu masalah itu jelas. Contohnya hukum agak judi, khinzir, bangkai jelas. itu tak adalah orang bertikai kan. Ulama-ulama istihad tidak akan bertikai Iaitu dalil dari kitab dan as-sunnah ha, Itu dalil dia Tapi kalau hadis yang dipertikaikan Biasanya hadis tak kuat Atau hadis itu sahih Tapi maksudnya tidak dipahami secara jelas Itu yang di Dia ada dua tau lah Kalau, kalau hadislah, hadis lah Hadis tu Dia sahih Makna jelas Tak ada pertikaian dah sahih tapi tak jelas orang um bertikai satu lagi memang daif lagi orang takkan apa pakai sebagai hujah ha, nah, itu dia boleh faham kan sama juga Quran Quran ayat hukum jelas jelas kalau tak jelas ada ijtihad kan lah ijtihad masalah kiblat tak boleh ijtihad memang jelas kan fawalli wajhaka syatr al-masjid haram ni suruh hala ke masjid haram itu jelas Cuma ijtihad ulama mana lebih afdal? Pandang kiblat ke tunduk pandang tempat sujud? Ha, itu khilaf. Ha, Maliki kata eloknya pandang kiblat. Pendapat kata pendapat pandang kiblat tu maksudnya pandang Kaabah. Kalau dekat Seksyen 8 tak ada Kaabah. Apa orang nak dipandang eh? Pandang ha, jadi paling bagusnya sembahyang tempat lain benda Kaabah pandanglah tempat sujud tu. Ha, tapi kalau ada Kaabah depan pandanglah Kaabah. Itu saja tapi bukanlah maknanya kita boleh hukum kan engkau, tadi aku tengok kau semayang tadi kat surau muka kau tak ada ada tempat sujud batal ha, itu jangan itu dah lebih lebih sangat ha, itu mazhab hantamun saja <laughs> main hantam saja hukum orang tak ada semayang sah kan ha, tapi kalau ada orang berdiri pandang tempat sujud tapi tak semayang ha, itu tak sah <laughs> Rajin ha, pasal pas sujud tapi tak semayang pun. Ha, itu masalah problem tu tuan. Ya. Ha, ya, ulama dia kan dia petikai. Dia pada dalil jelas dia tak petikai. Yang tak jelas bahawa dia ada petikaian. Ha. Hal ini demikian kerana dalam keadaan yang jelas begini iaitu dalam keadaan ada dalil Quran dan sunnah seseorang Islam tak boleh meninggalkan kedua-dua pendapat tersebut dia tak boleh tinggalkan. Ha, kedua, pendapat tersebut kalau dia tinggalkan nanti tuan-tuan, maka bererti dia sudah meninggalkan perintah Allah Subhanahu Wa Taala. Apabila bila mereka kritikal satu kes, maka pendapat-pendapat mereka dalam kes tersebut dianggap sebagai pendapat-pendapat Islam yang dimasukkan dalam syarat Islam dan peraturan-peraturannya. Jadi, itu yang dikatakan hukum syaraklah. Akibat daripada itu seseorang Islam yang mengikut salah satu daripada ijtihad itu masih lagi tetap ikut Islam. Dan kita kata dia tak Islam. Dia ijtihad, ikut mana-mana ijtihad yang dipakai. Kata Imam Syafi'i para ulama telah bermuafakat bahawa Allah Taala tidak menyeksa perkara yang dipertikaikan oleh ulama setengah ulama berpendapat bahawa Islam mempunyai batas terendah batas tinggi semua petikaian ahli istihad beredar di sekitar dua batasan ini Pendapat yang paling lembut dalam satu kes Itu dipanggil batas rendah Manakala pendapat yang tegas Itu mewakili batas yang tertinggi Setiap kali orang Islam meningkat takwanya Maka dekatkan dirinya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Itulah dikatakan Dia menghampiri dengan agama Yang lain tu dia ikut tapi mungkin jauh sikit Saya tak kata kafir tidak berdosa jadi ada pendapat ulama' ni Paling keras ada yang paling lembut Batas tinggi keras Batas lembut itu rendah Itu saja Haa. Baik al yastami'una al-qawla Fattabi'una ahsanah Orang yang dengar perkataan Lalu mengikut apa yang paling baik Az-Zumar 18 Biasa Imam Syafi'i pegang ni lah Dia ambil pendapat yang paling bagus Ataupun dia mendengar Mana yang paling bagus Macam masalah aurat perempuan Imam Syafi'i paling bagus Lepas tu orang-orang mazhab syafi'i ni dia solat proper. Khususnya orang perempuan lah. nampak muka tapak tangan saja. kan eh? Ha, kaki, kaki pun saya tutup. Mazhab lain mungkin tidak. Tapi bukan mana salah masuk neraka tidak. Tapi ada satu tempat saya tengok budak semayang masih kuliah ni lah tempat terbuka muslimat. Pakai seluar jin, t-shirt tengah panjang, tudung semayang macam tu je. Ha, tu tak tahulah mazhab apa tu. Fadulillah nama dia. Padulillah hantam saja. Ini kan kadang-kadang ada telukung wakaf pakai lah kan. Salahnya. Kalau dia tak warak tu mana nampak bentuk kaki. Nampak aurat. Lelaki pakai seluar skinny. Ni apa hukum? Macam seluar skinny kan? Ha. Seluar skinny seluar ketat-ketat lah kan. bentuk masa gisah mayang dia. Pasal dia tak nampak warna kulit. Tak ada masalah. Kalau kata Imam Malik fatwa dia senang. Dia. Benda tu makruh. Dia tak suka. Tapi dia, dia kata haram. Lain kalau pakai seluar plastik jernih memang lah. <tid> nampak warna kulit kan. <tid> Tapi kalau perempuan pakai gitu tuan dia dah kira batal sebabkan dia nampak bentuk. Dia tak nak nampak bentuk. Tapi setaulah mazhab mana dia ikut dia kata hantam saja Fadulillah hantam saja. <tid> Lain kalau baju dia labuh macam orang Pakistan pakai tu yang kurtah tu. Baik seseorang hamba manusia tidak akan boleh hakikat takwa hingga ditinggalkan apa-apa perkara yang tidak ada apa-apa kan takut adanya apa-apa. Ha, tak ada apa-apanya tapi aku tak buat. Sebab apa? Sebab takut nanti terjebak dalam dosa. Ada segala perkara itu ah tak apa. Ah tak ngapa, ah tak ngapa tapi dia takut dosa dia tinggalkan. Ah, ini warak nama dia. Baik, B. Dalam perkara dipertikaikan, dalam perkara yang dipertikaikan oleh para mujtahidin ini seseorang tak boleh mengenakan satu pendapat saja ke atas umat kecuali khalifah atau wakilnya pemilihan satu pendapat oleh khalifah ni mesti dibuat atas dorongan maslahah dan bukan atas dorongan nafsu okey sekarang kita tengok dalam sesebuah negeri atau negara kan dia ada mengikut pendapat tertentu kita pun sebagai rakyat diwajibkan ikut supaya tidak mahu timbul huru-hara kalau nak beramal lain daripada tu sendiri-sendiri pun tapi yang kembangkan pada orang kalau kembang kena tangkap denda seribu ringgit kan? Ada kes kan dekat Negeri Sembilan Ingat tak? Yang ngajar kat Masjid Nilai tu Ustaz tu ngajak tak ada tu kan Lepas tu dia tuduh pula Dia memazhabkan apa salafi kan? Salafi ke selfie tak tahulah saya kan? Itu kena denda RM1,000 ha. Jadi kalau penari separuh bogel tiang RM25 Dia baik menari lagi Denda sikit je Haa kita kadang-kadang nak hukum orang biar cerdik kan. Hukum orang biar cerdik tak cerdik tu lah jadi rugilah jadi kalau orang tengok balik oh, seronok ke buat maksiat kenapa buat maksiat denda sikit je kau buat baik je kau didik orang je denda banyak juga tu ha, ni tak payah didik orang kita ajak orang buat jahat je ha, dia susah juga eh saya lu masa kat wilayah hampir-hampir denda kat kira, kira ni wilayah selangor tapi lawan tetap lawan tak ada denda ha, tu lah lawan je lah macam mana kan kita takkan nak bayar denda sesuka kita je. Nampak? Kalau tak betul, buktikan kita sesat. Kita masuk mahkamah. Ha, itu je lah. Bukan lagak sombong tidak lah kan. Sesat bukti lah, lah, Apa sesatnya? Nampak? Ha, tak ada pun. Ada keluar pada ijimak dengan khias ulama. Quran sunnah, ijimak khias ada. Ha, itu dia. Baik. Ini sebab itu kalau orang yang reti berpolitik, ha, dia kena jaga-jaga benda-benda gini. Boleh-boleh faham ni? InsyaAllah eh. <laughs> Contoh khatib lah khatib. Khatib. Orang bagi kita pulang khutbah kan. Dia kata suka aku bagi peluang kau berkhutbah. Walaupun tak baca teks. Tapi satu saya minta Al-Fadil Ustaz Al-Sahibu Samah. So, macam-macam lah. Dia puji ni dengan angkat kawan ke tu. Kena baca yang nombor dua tu doa Sultan. Kita mesti konflik kan. Ish, nak, nak baca tak nak. Baca tak nak. Jadi kita fikir balik. Aish. Yang nombor dua ni aku baca juga. Yang penting nombor satu tu sendiri punya. Itu kita kena fikir, kena pandai juga berpolitik. Okey, tak apa, tak ada masalah. Doa lah, masalah ni. Doa minta bagi hidayat. Dah kat bahasa Arab ni, ya Allah, kau berilah hidayat kepada mereka-mereka ini. orang Amin tu kan kerti pun. Tapi jangan ada orang Arab. Orang Arab tu kan ada senyum ke dengar. Kan? Kadang kita doa, ya Allah, kau berilah kemenangan kepada parti Islam. Kan? Dan pakatan rakyat, orang Arab senyum dengar kan. Orang Melayu, Amin je. tak faham. Yang menentang pun Amin juga. Itu yang best Itu hari saya ada terlajak baca doa man. Saya kata kau berilah petunjuk kepada pemerintah ni Sekiranya kau beri petunjuk kepada mereka Kau tidak-tidak Semua tidak. orang tengok Kan? Kalau kau nak beri berilah Allah Kau tidak-tidak lah tidak. Itu hak kau ya Allah kan? ini. Kita minta lah bagi hidayah Tak salah kan? Jadi nah, jangan kita pegang Oh khilaf kata jangan baca doa tu makruh mengikut kita Kita betul memang ada setengah pendapat kita lah, kita makruh Doa kata untuk merintah ni Dia kata benda ni benda-benda bida'ah yang diberbaharui Tapi dia tidak sampai peringkat haram Bida'ah makruh je ya, khilaf, khilaf Dia mula-mula baca dulu Ini sebab orang takut khilafah jatuh kan Masuk pemerintahan kapir tu je nah, ini doa ya. Itu kata harus Pendapat ulama' Berbeza-beza eh, Tiba-tiba dalam negeri tu kata Sultan minta baca, baca je. Tak masalah. Tak nak penyibur-pengyibur kan. Yang penting khutbah pertama tu. Mana kita nak? Langsung tak boleh berkhutbah, baca je. Nak, kita baca je. Hal lagi sakit hati. Yang kita tak nak, kena baca juga. Kan? Nampak? Ada tu dekat wilayah tu. Cepat saya lah, ceras. Masjid. Masjid tu dulu saya boleh ngajar. Sekarang saya, saya pun ni kena dismiss. Alhamdulillah. Boleh rehat juga kan, kalau subuh. Boleh tidur lepas subuh. <laughs> kan? Baik. <laughs> Jadi tuan Dia ni imam ni kawan saya juga lah Dia suka potong-potong khutbah tau Mana tak seronok kan dia potong lah Kadang-kadang dia tambah Memang best Sekali tak boleh Pengusi tak kasih lah Pengusi pula ketua bahagian memang tak kasih lah Langsung tak bagi lah Sebab wilayah ni tuan Tengah cakap saya tu terang cakap lah kan Dia dia punya AJK tu Dia pengusi uh, ketua bahagian AJK ketua cawangan Masa dah, dahsyat kan Ha, dia politik masjid teruk juga Baiklah Kemudian saya tanya imam-imam lah Dia punya orang kata apa Alah apa nak sebut Tak, tak seronok sebut macam-macam lah <laughs> Saya tanya saya selalu mengajar kan Kenapa ustaz tak boleh khutbah Dia khutbah suara kuat sangat Tak logik lah kan? saya tanya Memanglah khutbah dia kuat Takkan nak selur-selur Ngantuk lah orang Kadang-kadang takut mic tu rosak lah, Saya kata It's the bloody fool ni alasan <laughs> Terang-terang lah cakap Ngaku pun tak takut kan Takut terang iman tu politik. Ah, ha, kita berbahas politik tak mana politik. Yang kau orang ni tolak Islam, tu terang dia malaikat tulis nanti kau orang tawau lam qaf alif sin lam alif mim tolak Islam. Kan? Okay. Tu terang cakap saya tolak Islam. <laughs> politik apa semua. Orang cakap betul. -betul. Saya dulu kalau masa dulu-dulu kan masa saya tidak tidak berkhutbah sangat dulu, masa mula-mula lah bawa balik ke Malaysia. Semayang kat situ. Bagus semayang tu. Kena khutbah semangat tuan. Dia tengok tak boleh. Tak biasalah tu. Kan? Jadi itu lagi sakit hati kan. Mana kita nak. Dia kata boleh berkhutbah tapi dengan syarat khutbah nombor dua kena baca. Ini mana kena pandai. Lepas tu orang yang pandai berpolitik dalam berdakwah dia akan pandai. Okey boleh. Yang yang nombor dua ni tak apalah. Tanazul. Kita tolak ansur lah. tapi yang nombor satu ni tak apa. Kan? Bagi serah pada kita, kita terus bagi kan. Pakai gear 8 terus. Biasa gear 5 ni gear 8. <laughs> Baik. Tapi dengan satu syarat, ha, kalau ikut Islam, khalifah ni atau pemerintah ni dia mesti ikut pandangan musytahid yang demi kena maslahat tapi jangan dorongan nafsu. Ha itu penting. Ha dorongan nafsu ni bahaya. Nak kekal berkuasa kan. Ataupun dia sendiri terlibat dengan benda-benda tak, tak, tak boleh ni maka dia carilah ulama-ulama keluarkan pendapat kata boleh. Ya sebab itulah Imam Nawawi tak setuju sangat bila ramai ulama membenarkan sultan pada masa itu mengambil harta rakyat membeli senjata nak lawan tentera Mongol. Maka semua ulama kata tak boleh, dia kata semua ulama kata boleh, dia seorang kata tak boleh. Dia tengok khalifah ataupun pemerintah ikut pendapat mana. Mesti ikut pendapat ramai kan. Ha, nampak betul mereka ulama-ulama yang ada tu rupanya tak berani sangat nak kata tak boleh sebab takut dengan pemerintah. Ani ah, ini dia ini yang paling bah bahaya sekali iyakum wa mawaqifal fitani kata Huzaifah bin Al Yaman jaga-jagalah kalian daripada tempat-tempat yang menimbulkan fitnah fitnah ni dosa boleh bawa kepada bencana dosa musibah boleh mengurangkan iman wa ma mawaqiful fitani apa ada tempat yang boleh menimbulkan fitnah itu berkata Huzaifah bin Al Yaman abwabul umara pintu-pintu istana kerajaan. Ha, ini yang paling bahaya. Ini kalau siapa ulama ada dekat dengan pemerintah, maka dia akan ubah-ubah. Kan ingat tak kisah macam mana Riyas bin Ibrahim an nakhai kan seorang ulama yang terpaksa merekakan hadis sebab nak bagi khalifah an-mansur itu redha dengan dia la sibaqah kan illa fi naslin wa Dia ditambah lagi wajanahin ditambah lagi tu janah tidak boleh beradu kekuatan maknanya kita panggil tadi uh, masuk inilah uh, pertandingan ha? melainkan memanah memanah boleh bertanding pasal kita tahu dah ada garisan dia pijak sini ni last garisan sasaran dia sesekian point yang tengah-tengah berapa markah dia point dia berapa dia punya mata kemudian sibak untuk menaiki apa dia panggil hafir sibak ataupun kuda boleh kuda jelas tak mana garisan permulaan mana garis penamat tapi macam mana pula kalau burung kita boleh lumba burung kan eh, betul burung tu terbang macam mana nak tahu eh, terbang tak, tak, tak konsisten kan boleh pergi ke utara sini tiba-tiba menang dah subahah situ situ ada keraguan maka tak boleh semasa tu khalifah suka main burung dia pun kata nabi kata boleh orang oh, datang bagus kau nak ambil duit keluar fatwa untuk aku alhamdulillah terima kasih dan salam satu malaysia ah ha, bagi seronok dia kan <laughs> ha itulah munculnya hadis palsu sebab salah satu sebabnya ialah ulama nak cari reda pemerintah sebab bila keluar fatwa yang pemerintah suka masyuk jadi mereka bila masyuk wal masyuk seronok kan. Eh? Pasal tambah tambah tambahlah hadis tu. Ha, itu bahaya tu. Maka hadis tu orang pakai pakai boleh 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 jadi bahaya. Jadi itu bukan daif dah. Palsu terus. Ha, itu jaga-jaga Itu kisah-kisah yang sebab-sebab berlakunya hadis-hadis palsu. Hmm. Baik. Jadi hadis palsu ni gelaran terbarunya dipanggil apa? Hadis roti jala. Kan? Eh? Pendapat dipilih untuk menjaga kesatuan perundangan. Ha. Ada kesatuan perundangan. Ha tu bila Kelantan nak apa ni lancarkan amendment hudud kan dia akan baca rang undang-undang hudud. Dia akan ambil pendapat yang paling sesuai bagi dia dan mungkin bagi masyarakat dengan perbincangan pakar undang-undang. Ini kita pula pergi bertikai. Eh, kita kata kita dah baca buat kajian 2 tahun ni lah. Semua orang kau 2 tahun orang tu daripada dulu lagi tahun 19. 92 lagi dah buat kajian. Kau baru duduk sekolah lagi beringus lagi. Ha, aku bukan tu nama kita dah mula nak marah dah kan. Ha. Tiba kata kajian 2 tahun. tahun sebelum saya pergi Mesir tahun 1993. Saya pun pergi KL International Hotel tu kan. Dia buat pembentangan hukum hudud. Lama dah. Kadang Kelantan habis 12 ribu tuan-tuan. Buat derah hudud tu. Dengan menggunakan pakar-pakar yang ada Pakistan, Arab Saudi, ke Sudan ada antara ni Bincang Mana yang sesuai Kalau 18 tahun baru kena sabit hukum Orang akan petikai kan Kenapa tak 15 tahun ikut mata Syafiq Kita ambil Maliki 15 tahun Biar dia selaras dengan sivil Tapi saya tak tahu yang terbaru macam mana kan Dia dah ubah tau Kita senang lah pun ada lah Masalah ni Masalah jalankan undang-undang tu dulu Kan Undang-undang manusia banyak kelemahan dah berjalan dah. Ingat tuan baru-baru ni kan. Yang kereta Myvi berlumba kan. Langgar kereta Pajero sampai mati orang tuan, Anak yatim piatu jadinya anak-anak dia. Mayam kan tuan, tuan Kalau ada undang-undang Islam tuan apa undang-undang Islam akan buat. Tahu tak? Kan? Yeah. Akan kena hukum. Yelah walaupun kita kata syubahah kan. Tak tahu siapa yang bunuh nak kisah tak boleh. Paling kurang pun bolehlah kena takzir tuan yang menginsafkan orang kena hukuman depan orang ramai ha, sekarang kita takzir dia jangan lagi berlumba atas dalam raya memudaratkan orang lain betul tuan tuan dia berlumba ni memudaratkan orang lain betul kadang-kadang kita yang naik kereta kena motor jadi bahaya pasal tu lah dia masa berlumba dia bersilang lagi tuan tuan dia main pangkah lagi tuan tuan bila pangkah cilok kena kita ha, macam kalau sakat apa kita kata barang atau harta jahanam tak apa ni orang-orang sekali buat maut maka sebab itulah tuan kita lihat adanya undang-undang Islam orang tengok hukuman takut orang nak buat sebarang sebarangan lah kita kata kes-kes yang berlaku macam mana kita lihat pada hari ini baik dan undang-undang dipilih berdasarkan pada lebih hampir kepada al-haq tengok mana yang lebih hampir kepada kebenaran pilih yang boleh menegakkan kepada yang yang hak ya dipilih sesudah ditinjau kepada ahlul ra'i ni orang cerdik pandai ni bukan pandai sebab kena 3.85 kat universiti dulu kan ha sebab ada juga orang dapat 4, 4, 4 point pun ada juga kan ini bau 3.8 ada orang dapat 3.9 pun tak kecoh tuan kan dan pilihan itu tetap beri kelonggaran dalam perkara undang-undang keluarga kepada individu tertentu untuk diadili menurut pendapat-pendapat ijtihad tertentu. Ha ni kan. Dan kita ingat dulu masa uh, peraturan poligami setiap undang-undang negeri tak sama tak selaras kan. Lepas tu Jakim barulah ada selaras kata tak. Tak payah minta izin isteri. Memang minta izin isteri memang tidak ada langsung dalam Quran dan sunnah. Dia suruh maklumkan saja. Maklum tu pula tak, tak kita tahu sama ada sebelum ke selepas ke tak ataupun dah bengkak dai ke tak. Kan? Ha <laughs> tu selaras kan. Ha ni bukan dia suruh kita buat tidak kalau berani lain cerita kan pasal selaras undang-undang kan senang orang keliru orang kata kat Selangor tak boleh kita pergilah Perlis lah ini dia sesudah masuk Perlis rasa-rasa terketar-ketar agak masyaah ah badan bosak masuk badan kan ini masih masalah kan ha sekiranya orang berkenaan itu hanya sesuai kesnya diadili dengan pendapat atau ijtihad berkenaan jadi ada sengah-sengah Sebenarnya dalam mahkamah syariah tu juga Dia ada istihad juga kadang-kadang kan Itu kadang-kadang setiap kes tu tak sama Dia punya jatuh hukum ha, Ni macam bab munakat Masa itu dia panggil Al-Ahwal Al-Syaksiyah Undang-undang keluarga Islam Negeri ni berbeza dengan negeri yang lain Sebab dia ikut pada hakim tu sendiri kan? Ya, mungkin dia tengok dia semak Kes ni dahsyat kan? Teruk sangat Sampai talak 10 kali ni apa cerita kan Ha, dia kata tanggung kita rujuk dulu kita kita lain, kita ambil lah pendapat dan dia berisyihat. Atau maka isyihat ulama, maka dia pergunakan, dia applykan isyihat itu supaya tidak menusahkan orang berkenaan. Banyaklah cara dia. Ha, ni dia. Tapi jangan minta pada orang yang tak autoriti. Ini kadang-kadang orang kita masalah juga. Dan bagi tanya ustaz tu, ustaz tolong tu buat rujuk. Tak boleh. Dia mesti gunakan orang yang authorized person saja. Pegawai syariah kan ada. Senang. Ini ada ya, juga pernah orang datang minta saya ustaz tolong ustaz bagi hujah tu mana boleh saya bukan authorized person. Nampak tak? Kalau kes aku lain lah ni kes kau. <laughs> ha ni dia. Dia tak boleh. Dia ada authority dia. Jadi itu timbul huru-hara buat apa kita nak buat huru-hara benda yang tak sepatutnya di huru-hara kan. Hari ni kena faham. Kan? Yeah. Baik. Al-Maududi pun pernah ditanya mengenai perkara ini dan dia memberikan jawapannya yeah. Soalan dan jawapan itu kita catatkan di sini dengan tujuan untuk menjelaskan persoalan yang kita bicarakan. Ha, InsyaAllah kita berhentilah kepada soalan tu. Kalau saya cerita juga, takut bulan depan tak datang dah. Dah, tahu dah soalan. <laughs> ha, ini bukan pasal main teka-teki, tidak lah kan. Tapi insyaAllah kita akan bincang nanti macam mana pandangan Al-Maududi tentang satu soalan yang timbul. Dan macam mana juga dia punya jawapan dia. Ini tentang istihad-istihad lah. Tentang perkara-perkara istihad. Allah wa alamu bisawab. Ada soalan tanya insya-Allah. Tak ada soalan. Tak ada soalan macam biasa tuan-tuan, siapa-siapa yang ingin nak infak boleh infak untuk sekolah kami insya-Allah dan segala infak tuan-tuan tu kami doakan mudah-mudahan panjang umur rezeki dan insya-Allah pihak surau akan letakkan sejadah di belakang. والله اعلم بالصواب، بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين، اللهم أرنا الحق حقاً وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلاً وارزقنا اجتنابه، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. wa sallallahu ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin wa alhamdulillahi rabbil alamin subhanaka Allahumma bihamdik ashadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik wa billahi taufiq wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh